Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada TS Dr. Cik Ros bin Ismail dan semua sahabat. Terlebih dahulu, saya ingin memperkenalkan ahli kumpulan saya, iaitu kumpulan 3. Saya, Puan Hazlina binti Halim. Di sebelah kiri saya, Puan Noriza binti Kamaluddin, Encik Anwar bin Muhammad Abdul Hadi, seterusnya Encik Muhammad Tarmizi bin Mazlan serta Cik Nurul Raudah binti Muhammad Nur. Kumpulan kami telah bersepakat untuk memilih tajuk Kelajuan Sport atau Sport Speed Study. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Tarmizi bin Mazlan. Untuk part saya, saya akan explain mengenai introduction dan objektif sport speed study. Sebagaimana yang kita tahu, kelajuan selalu berkait rapat dengan kelajuan sesebuah kenderaan di jalan raya, dan speed juga berkaitan dengan keselamatan, masa, keselesaan, kemudahan dan ekonomi. Sport speed study adalah digunakan untuk menentukan speed distribution dalam aliran trafik untuk sesebuah tempat. Kebanyakan data yang dikumpul dalam sport speed study adalah untuk menentukan percentiles kelajuan kenderaan di mana ia amat berguna dalam menentukan tahap kelajuan yang kita mahukan. Dan sport speed study ini juga mempunyai beberapa ciri keselamatan, dan di antaranya yang pertama, menentukan operasi trafik yang sedia ada dalam dan penilaian mengenai alatan yang digunakan untuk kawalan trafik. Ia juga digunakan untuk menilai dan menentukan had kelajuan yang ditetapkan. Dan yang kedua, mewujudkan elemen-elemen desain roadway bagi memudahkan jarak pandangan untuk kenderaan yang lalu lalang. Dan yang ketiga, mengawal selia tren kelajuan trafik dengan menggunakan systematic ongoing speed study serta mengukur keberkesanan alatan kawal selia trafik. Seterusnya, dalam analisis ini, trafik dikira ambil pada hari Sabtu pagi di mana ia menunjukkan jalan yang terlalu sibuk dengan kenderaan. Oleh itu, data sport speed telah dikumpulkan menggunakan dalam tiga cara, iaitu yang pertama, method stopwatch, yang kedua, method radar meter, dan yang ketiga, menggunakan pneumatic road tube method. Bagi kumpulan ini, kami telah memilih menggunakan kaedah stopwatch di mana ia lebih cepat dan efisien dalam mengumpulkan data bagi sampel yang kecil dan untuk jangka masa yang pendek. Objektif sport speed study adalah bertujuan untuk mengukur pemboleh ubah dan faktor-faktor yang diperlukan dalam design dan analisis sistem highway dan jalan raya. Pemerhatian kelajuan telah digunakan untuk analisis kapasiti, geometric design, keselamatan, speed trend dan penilaian. Untuk menentukan keberkesanan pengubahsuaian jalan raya, result sebelum dan selepas telah diambil untuk menentukan data speed study. Dan bagi mendapatkan data sport speed study ini, kami telah ke Jalan Pesairan Geni, Kuala Lumpur untuk mengumpul data di point A dan point B. There are 5 procedures sport speed study, which is step 1, organize study plan, step 2, stopwatch method, step 3, select the appropriate site and collect field, step 4, reduce and analyze data, step 5, interpret and report findings. Step 1, organize study plan. Important for this step to identify the reasons for conducting the study and the nature of the study's problem to be assessed. Another consideration for the study plan is the time and date during which the study should be completed, as well as identified and the number of vehicles that should be observed as part of the study. Step 2, stopwatch method. The stopwatch method can be used to complete a sport speed study using a small sample size taken over a relatively short period. The stopwatch method is a quick and inexpensive method for collecting speed data. Step 3. Select appropriate site and collect field data. The location was selected at Persiaran Geni Road, Kuala Lumpur. Prepare and gather equipment before the data is collected, which is measuring wheel, stopwatch, form and safety vest. Step 4. Reduce and analysis data. After the study completed and the data have been tabulated, the following steps may be considered as part of the typical data analysis. Specifically, the idea would be to identify key parameters associated with roadway speeds, which may include any or all of the following, which is mean speed, 85th percentile speed, 95th percentile speed, median 15th percentile speed, mode, speed variance, and pace. Interpret and report findings. Using the descriptive speed characteristic determined in step 4, it is likely that there is no sufficient data to answer the primary questions for which the sport speed study was originally initiated. Apparatus. First thing is notepad or paper or data form. Secondly is measuring wheel.
Third, safety vest. And the important thing is stopwatch. Okay, now, average speed. It is a average of sport speed of all vehicle passing a given point of road. We have two calculation, which is the first is time mean speed V1, arithmetic mean of speed of vehicle during an interval of time is known as time mean speed, which is VT equal V1 plus V2 plus V3 until Vn over n. The second one, space mean speed V2, average speed of vehicle over same road length at any time is known as space mean speed, which is Vs equal n over 2 n over V1 plus 1 over V2 plus 1 over V3 plus until 1 over Vn. However, we have journey speed and running speed. Journey speed is length of travel over journey time, and running speed is length of travel running time. Running time is journey time minus delay. The factor affecting the sport speed. First, pavement surface, width of curve, and sight distance. And then gradient, unevenness intersection, roadside developments, enforcement, traffic condition, and then driver, vehicle, and the last one, motive of travel. So now, okay, clear. Saya Rauda akan meneruskan mengenai data and analysis. Berdasarkan table 1, di sini kita akan menunjukkan data point yang kita ambil di site. Kita akan memperolehi jenis type, jenis kenderaan, distance dari point A ke point B. Selepas dapat distance point A ke point B, kita akan average time. Di mana average time ni, time semasa daripada kenderaan, point ke, daripada kenderaan dari point A ke point B. Selepas itu, kita akan memperolehi sport speed. Berdasarkan apa sport speed ni? Sport speed berdasarkan distance bahagi dengan time. Distance bahagi dengan time. Selepas dapat daripada table 1, kita akan dapat minimum speed. Minimum speed yang kita perolehi ialah 37.07. Manakala maximum speed, kita akan lihat di table 1, kita dapat 90.14. Selepas itu, kita akan mengira speed range. Di mana maximum speed tolak minimum speed. Di sini, kita dapat 53.06. Selepas itu, kita akan membuat table speed class, midpoint, frekuensi 1, cumulative frekuensi, cumulative frekuensi dalam persen. Selepas itu kita buat frekuensi darab dengan V1. Selepas itu frekuensi darab dengan V1, punca pasu 2. Kalau mengikut daripada table kita ini, frekuensi kita, kita dapat cerap sebanyak 42 jenis kenderaan. 42 buah kenderaan. Frekuensi darab dengan V1, bila kita totalkan semua, kita dapat 1167.50. Manakala F1 darab dengan V1, punca pasu 2, kita dapat 74118.75. Daripada table tersebut, kita keluarkan mean speed. Mean speed, F1, jumlah F1 darab dengan V1, bahagi dengan F1. F1 itu frekuensi. Jadi, 1167.50 bahagi dengan 42, so kita dapat 27.80. Selepas itu kita kira standard deviation. Standard deviation kita gunakan formula tersebut yang kita telah tulis di bawah, iaitu punca kuasa dalam kurungan jumlah F1 darab V1 punca kuasa 2 bahagi dengan F1 tolak dengan jumlah F1 darab dengan V1 bahagi dengan F1 tutup kurungan punca kuasa 2. Bila kita dah masukkan formula, masukkan nilai, kita dapat 31.50. Standard error kita, SE sama dengan SD bahagi punca kuasa N. So, kita dapat 4.86 standard error kita.
Selepas dah dapat data tersebut, data daripada table 2 ni, kita buat graph. So kita buat, pertama kita buat frequency histogram. So kita dapatlah tengok, kita ambil speed, class, paksi X, paksi Y, kita ambil frequency. Dapatlah nilai bacaan histogram kita. Selepas itu kita buat frequency distribution graph. Kita tengok graph kita naik turun. Selepas itu kita ambil frequency distribution table for set of speed data, di mana kita ambil speed class, PS, community frequency dalam persen. Selepas kita dah plotkan graph, kita tengok daripada berapa 15% tu, berapa speed class yang kita dapat. Jadi dekat sini 15% speed class kita ialah 27 km/h, manakala 50% kita dapat 45 km/h, manakala 85% kita dapat 76 km/h, manakala 95% kita dapat 84 km/h. Perbincangan. Sebelum kita ingin menjalankan kajian kelajuan sport, kita terlebih dahulu perlu membuat susun atur seperti lokasi serta jalan yang ingin kita jalankan cerapan datang. Untuk kajian kelajuan sport, kita akan menggunakan jalan mandik. Kita juga perlu memastikan keselamatan semua ahli kumpulan perlu ditamakan sebelum kerja-kerja dijalankan di lapangan. Pemerhati harus menggunakan titik rujukan untuk membantu dalam mengumpul masa yang diperlukan oleh kenderaan untuk melalui kawasan tersebut. Titik rujukan untuk memulakan cerapan untuk masa mungkin ialah seperti tiang yang tegak yang berwarna terang. Manakala titik rujukan kepada cerapan masa tamat, mungkin kita boleh menggunakan pokok dalam garisan penglihatan pemerhati. Manakala selepas selesai semua cerapan masa direkodkan, lakaran tapak hendaklah didokumentkan. Kesimpulan, mengikut data yang diperolehi daripada jadual 1, purata kelajuan ialah 37.7 km/jam, manakala jadual kedua purata kelajuan ialah 27.8 km/jam. Hasil kepenilaian kumpulan kami iaitu Jalan Persialan Geni Kuala Lumpur mendapati had laju maksimum bagi laluan ini ialah 90.4 km/jam dan julat kelajuan ialah 53.06 km/jam. Data kemudian dipindahkan ke graf taburan kekerapan untuk menentukan kelajuan pada peratusan ke-15, ke 85 dan ke 98. Daripada hasil kelajuan pada peratusan 15, ia juga dikenali sebagai kelajuan turban, di mana pemandu menunjukkan pergerakan yang secara perlahan apabila menghampiri situasi kesesakan jalan. Manakala kelajuan pada peratusan 85 memberi had laju lokasi kajian. Selain daripada itu, peratusan 95 juga dikenali sebagai kelajuan reka bentuk. Kelajuan reka bentuk ialah kelajuan maksimum yang selamat yang boleh dikekalkan dalam tempoh masa tertentu. Kelajuan yang menentukan untuk reka bentuk geometri adalah berkaitan dengan ciri fizikal jalan yang mungkin mempengaruhi operasi kenderaan. Penentuan peratusan ke-15, ke-85 dan ke-98 akan membolehkan pelajar mewujudkan kebekasanan had laju yang baru atau sedia ada dan juga boleh digunakan di dalam amalan penguatkuasaan. Selain daripada itu, tren kelajuan juga boleh diwujudkan untuk mengakses kebekasanan dasar had laju dan penguatkuasaan. Kajian kelajuan sport boleh menentukan tingginya kejadian lokasi kemalangan, di mana kelajuan yang terlalu laju boleh disyaki menjadi punca kemalangan jalan raya. Semasa analisa ini dijalankan, dengan ada kesilapan manusia mungkin timbul, ia juga boleh menjejaskan keputusan sesuatu bacaan. Kesilapan manusia juga boleh wujud semasa mengambil masa perjalanan kenderaan dari jarak yang jauh. Okay, assalamualaikum. Okay, semua guru trafik kita untuk malam ni kita akan buat short discussion untuk kita buat dekat mana dan sebagainya. So saya nak rakan-rakan group boleh bagi idea lah untuk apa yang kita perlu buat untuk sebab kita nak buat data ni kan. So ada tak kawan-kawan yang boleh seorang? Itu kita dah pilih tajuk apa Zah? Tajuk kita itu? Kita dah bincang. Sport speed. Okay. Kita boleh buat dekat-dekat dengan apa ke? Kita punya tempat belajar kita kan? Senang kita kumpul kan? Ada cadangan apa tak? Jalan ke kawasan-kawasan tu? Dia ada hak kelajuan ke yang kita dah boleh beli ni? Saya ada survey dekat sekitar tu. Ada beberapa jalan yang tu kalau nak apa ni ikut kita punya average yang kita cari tu. Jalan dia ada beberapa jalan tu. Jalan Geni, jalan Padang Tepak, atau jalan Semarang tu. Itu yang lebih average speed tu lebih kurang lah. Kalau 40-60 km yang average dia tu 40-60 yang kita nak ambil ni lah. Okay. Cadangan tadi tu kita nak buat apa lagi lah? Cadangan yang kita nak buat tu. Yang kita nak buat assessment nanti lah. Ada cadangan ke? Kalau dah ada cadangan? Kita cadangkan kita buat hari Ahad sebab hari Sabtu. Sebab hari Sabtu tu pagi kita free kan. Jadi dalam waktu tu kita boleh lah kumpul dekat UTM. Lepas tu kita pergi satu tempat. Pukul berapa Dalam anggaran pukul 9.30 kita dah boleh kumpul dekat UTM. Nanti dah kumpul semua, kita pergi satu kereta je lah untuk pergi location tu. Lokasi tu kita pergi berdasarkan survey yang Anwar buat tu. Dan kita ni satu kereta je lah. Betul. So untuk yang untuk supply vest
best tu siapa boleh, kalau ada ke company-company yang boleh supply-supply best tu? Bukan apa kita pinjam je lah, sebab kita pun takkan nak ni kan. So, ada ke siapa yang apa lah tu nanti ada apa yang untuk safety vest, meter yang will ni kan, meter safety vest dengan stock washer kita pakai handphone je lah boleh kan. Stock washer boleh pakai, boleh pakai set juga. So nanti Zah yang akan supply barang tu ya, untuk best apa tu ya. Okay, silakan. Okay. So kita pun nak buat tu berapa meter kalau kau dari jalan tu? Kita nak buat dari point A. Anggaran jarak tu kita buat dalam 50 ke 100, kita tengok situasi keadaan tempat yang kita nak buat tu. Berapa minit eh? Berapa minit jangka masa yang kita nak buat assessment tu? Sejam ke? Setengah jam ke macam mana? Jangka masa dia? Kalau kat jalan geni tu, dalam 50 meter, kita punya jarak tu masih boleh guna pakai lagi. Sebab hari Sabtu jalan geni tu masih normal traffic macam weekday. Macam hari Senin ke Jumaat, traffic tu sama je. Dia tak, setengah jalan kalau Sabtu atau Ahad dia dah macam kat ruang dia punya. Sibuk sikit lah. Dia tak sibuk lah, macam hari biasa pun dia masih sama lah. Dia masih normal lah, masih macam hari bekerja lah. Masih tak ralat lah kat situ. So untuk pembahagian tugas untuk yang point A, point B, kita decide dekat sana ke ataupun kita decide sekarang? Decide sekarang boleh. Nanti Kak Lin sediakan apa form tu semualah. Nanti Kak Lin sediakan form fisik kan. Kak Lin boleh sediakan form nanti. Kita ada analisa tu kan. Nanti Kak Lin sediakan table tu. Jadi nanti kat sana kita boleh bagi, sekarang pun boleh bagi lah siapa nak ada point A, point B. Point A siapa? Saya volunteer lah kot. Busy dengan Y, point A. Nanti okay. Jangan agak, kadang-kadang bagi lah kan. Point A, Anwar dengan Busy, point B. Ya, monitor kamera sekali Boleh boleh. Ambil kata tu nanti kita discuss semua macam mana lah apa benda. Kita nak buat next step macam mana, kita nak buat report ke, kita nak buat apa yang doktor minta tu kan. Tu next punya step lah. Kita buat assessment dulu, lepas tu next punya raanya step, kita bincang sama lah. Okay. Nanti kita update group lah, kalau ada apa-apa info kan. Kat scroll bawah, scroll dulu eh. Okay, scroll dulu boleh. Tadi dah, nombor satu tadi. Oh, dia kat atas eh. Oh, dia ni, daripada bawah. Dia ada naik-naik kan. Kelakar lah kat ni. Tak perasan. Okay. Okay, dia kat scroll bawah. Ni dah 4. Kat scroll bawah, 5, 6, 7, 8, slow-slow. 11, 12. Okay, slow-slow je. Okay, kat scroll je. Slow-slow kah? Naik balik, slow-slow je. Daripada 17 tadi, ambil 17 tadi. Okay, slow je. Kat scroll belahan. Ha, jalan je, belahan. Sekian sahaja pembentangan daripada kumpulan kami, iaitu kumpulan 3. Diharapkan agar pembentangan daripada kumpulan kami dapat memenuhi kriteria serta piawaian yang terbaik oleh TS Dr. Cik Ros bin Ismail. Saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua ahli kumpulan 3, iaitu Rauda, Iza, Anwar dan Tamizi, di atas kerja keras serta kerjasama, sikap setia kawan yang padu yang telah ditunjukkan di dalam kumpulan sepanjang kita semua menjayakan kerja berkumpulan ini. Semoga kita semua dapat memperolehi keputusan cemerlang di dalam subjek kejuruteraan lalu lintas ini. Amin amin ya rabbal alamin. Sekian, wassalam. Bye.